5 drone paling lasak di dunia. Drone yang mempunyai ketahanan badan yang luar biasa adalah menjadi kegemaran ramai orang, terutamanya juru video. Inilah yang menjadikan drone kalis air dan mempunyai ketahanan yang sangat baik kini mendapat permintaan di pasaran kerana ia boleh dikendalikan dalam semua cuaca tanpa perlu risau dirosakkan oleh air. Membawa pelbagai rekaan dan dijual dengan harga yang agak tinggi. Selain itu, drone yang lasak ini banyak ciri-cirinya yang mampu memuaskan pembelinya. Mari kita kenali 5 drone paling lasak di dunia. Nombor 5, Power Vision Power Egg X. Rekaan Power Vision Power Egg X kelihatan lebih menarik kerana ia berbentuk seperti telur. Tetapi jangan tertipu dengan bentuknya. Drone ini sangat lasak dan drone ini mampu merakam video sehingga resolusi 4K dan dilengkapi dengan teknologi tracking and follow me yang berfungsi mengikut objek yang ingin dirakam secara automatik. Power Vision Power Egg X boleh diterbangkan dalam hujan lebat dan mampu terapung di permukaan air. Drone ini telah dikeluarkan pada tahun 2016 oleh Power Vision. Drone ini juga mampu terbang dengan baik selama 30 minit. Selain itu, syarikat drone ini juga menghasilkan aplikasi yang membolehkan video boleh terus diedit terus dalam aplikasinya. Power Vision Power Egg X sering digunakan oleh juru video untuk merakam pelbagai pertandingan sukan air seperti meluncur, berkanu dan lain-lain. Di pasaran gadget ini berharga RM3,111 Malaysia. Nombor 4, Swell Pro Splash Drone 3. Brand Swell Pro memang sering mengeluarkan drone waterproof kualiti yang sangat terbaik dan salah satu produk yang paling terkenal dan laris adalah Swell Pro Splash Drone 3. Swell Pro ialah pengeluaran drone yang berpangkalan di China. Drone ini dibekalkan dengan kapasiti bateri besar yang mampu beroperasi selama 25 minit dengan penerbangan yang sangat baik. Drone ini juga mempunyai mod sukan yang sesuai terutamanya untuk peminat sukan air. Selain itu, Swell Pro Splash Drone 3 dapat melakukan pendaratan di atas air serta tahan terhadap air masin laut yang mampu membuatkan drone kita berkarat ataupun rosak. Yang menjadi daya tarik lainnya dari Swell Pro Splash Drone 3 adalah pada controller yang memiliki skrin luas berukuran 5 inci dengan kualiti gambar sangat jelas. Untuk harganya pula, Swell 32 juta Pro Splash Drone 3 dijual seharga RM9,048 Malaysia. Nombor 3, Swell Pro Spree. Swell Pro Spree mula diperkenalkan pada pameran teknologi CES pada tahun 2020 yang serta-merta mendapat kesambutan hebat daripada pencinta gadget terutamanya drone. Drone ini mampu terapung di atas air jika terjatuh ke dalam air tanpa perlu memasang span kembung penyelamat padanya. Selain itu, drone ini juga boleh digunakan untuk memancing. Ia dipanggil mod Sky Trolling Fishing. Ia juga mempunyai fungsi mampu menstabilkan video apabila video diambil. Drone ini juga tidak terkesan dengan angin yang kencang. Swell Pro Spree mempunyai dimensi yang lebih padat dan reka bentuk yang kelihatan moden. Apabila drone ini terapung di permukaan air, kamera di bawahnya dapat melihat pemandangan bawah air. Selain itu, gadget ini mempunyai kelajuan penerbangan yang sangat pantas. Untuk ciri lain, Swell Pro Spree dilengkapi dengan kamera 4K, teknologi penjejakan dan ikut saya dan lain-lain. Harga bagi drone ini dianggarkan RM7,000. Nombor 2, Parrot Hydrofoil. Parrot Hydrofoil boleh digunakan sebagai drone kalis air mampu milik untuk anda yang mempunyai bajet yang minima. Di pasaran, gadget ini dijual pada julat harga RM1,694 Malaysia. Tetapi drone ini tidak banyak kelebihannya seperti drone yang lain di dalam senarai ini. Syarikat membuat drone ini juga telah memberhentikan keluarannya kerana kos yang tinggi dan tidak menguntungkan syarikat. Parrot Hydrofoil membawa spesifikasi kamera VGA dan bateri yang boleh beroperasi selama 9 minit. Namun, produk drone ini hanya mampu menahan percikan air dan tidak boleh ditenggelami air. Apabila digunakan dalam mod air, Parrot Hydrofoil boleh meluncur sehingga 6.2 batu per jam. Nombor 1, Swell Pro Splash Drone 4. Swell Pro Splash Drone 4 ialah produk drone terbaru daripada syarikat Swell Pro. Drone ini menawarkan spesifikasi yang layak pada hampir semua bahagian hadapan, daripada prestasi kamera hingga ketahanan badan.
Selain itu, drone ini dilengkapi dengan power flip, iaitu jika drone ini jatuh ke dalam air, ia akan secara automatik kembali ke posisi asal supaya ia tidak tenggelam. Ketangguhan Swell Pro Splash Drone 4 membolehkan ia diterbangkan dalam semua keadaan cuaca. Sementara itu, kamera Swell Pro Splash Drone 4 mampu merakam video sehingga resolusi 4K dan menampilkan gimbal 3 paksi. Dilengkapi dengan kapasiti bateri 6600 mAh, drone ini boleh beroperasi selama 30 minit. Nilai harga bagi drone ini ialah RM123,461 Malaysia, menjadi pertimbangan utama ketika membeli Swell Pro Splash Drone 4. Kebanyakan produk drone kalis air terbaik didominasi oleh jenama Swell Pro. Walaupun dijual pada harga yang tinggi, prestasi yang ditawarkan amat berbaloi.